First aku macam tak percaya yang kita berjaya set up this team. First initial team aku nak buat ni is because aku nak encourage non-triathletes nak try datang Ironman. So aku rasa aku berjaya lah kali ni. So, aku nak cerita kat korang semua. Permulaan race day. Aku tadi, malam tadi aku try tidur pukul 9. Lepas tu 10, 11, 12, 1, 2. 2, 2 o'clock aku dah bangun. Menyala. Aku tengok jam. Ah, shoot. Lagi 2 jam, lagi 2 jam setengah nak bangun. So aku try to relax. 4 second in. Try to keep the BPM low. 100. But it looks like we're gonna go down in a couple of minutes. Let's go. So aku pun bermula. Aku jumpa semua orang kat bawah. And then we said goodbye kepada aku punya class of 2019, Bosham. Wished him well. At the same time, kita punya business partner, our friend John Lemon. Jangan nangis, jangan nangis, apa? Pegang dia, aku cakap, John, I'm so proud of you. Number two, you have to finish this. Kau tinggal anak bini kau lama sangat. You have to make it worth it. So that morning of race, masa tu weather memang tengah berbeza. Kalau last year dia cakap Langkawi ni, bila dia panas, dia panas. Bila dia hujan, dia hujan. And it is right. Kali ni berbeza dengan zaman Alif. 2022 punya Ironman, hujan dia lebat. Wet race! Wet race! So it was dark and it was raining. Dan ini salah satu benda yang semua atlet kena peka. Kau kena tahu kau punya direction. No one is going to tell you personally. Kau kena ada inisiatif untuk cari tempat kau. Transition, apa yang kau kena buat, mana kau kena masuk. So aku buat kesilapan noob lah bro. Kau tak tahu ni apa jadi? Tahu. Kau tak tahu? Tak tahu. Pukul 6.50. Kau dah nak start lah. Dah nak start. Aku tersilap jalan bro. Masuk celah mana? Aku silap jalan bro. Aku tak tahu jalan masuk ke mana. Cici, entrance kat sini. Ha, depan sini. Padahal aku tengok atlet semua dekat depan. Aku cakap, oh, damn. Aku cakap kat Syed, yang aku kena belah ni. Buka jaket aku, bawa keluar goggle, bawa keluar swimming cap. Buka kasut. Dari kaki ayam bro, dekat tarmac tu. Aku cakap, aku kena run, patah balik bro. Masuk ikut depan tu. Masuk ikut depan, ikut cycling. Ya, ya. Shabi. Eh, all the best. Nanti aku try to go dekat. Alright. Imagine kalau ada paku ke, ada anything lah kan. Macam, alamak. Kau lah gelap lah tu bro. So meaning, every year dekat event, ada pertukaran. So setiap atlet kena pay attention. Timing nombor satu.
dan map of the transition. Kesilapan aku yang kedua. Macam aku cakap, hujan lebat kan pagi. So it was pretty gloomy. Lagi gelap macam ni, tapi masa tu dah pukul 6.55 lah. Aku pula pakai goggle yang untuk matahari ni. Macam, oh man, sighting is going to be bad. Kena pula aku bermula sebelah Coach Hafiz, Malaysian national swimmer. Coach Hafiz, front line national swimmer bro. Now turn triathlete. Kali ni we race together with Coach Hafiz. Cakap dia, alamak macam mana ni? Asyik, redah je lah. Instinct, pure instinct. Masuk-masuk, tanya berapa minit lagi? 15 seconds. Mai, 15 seconds. Aku tak ready ni. Cakap apa? Okay, warm up ready? Please raise your arm. And our water safety crew will be there ASAP. Pegang jam aku panik. Aku start. Third. Pakai. And it was time to start the swim leg. And then, bila aku start swimming, dah gelap, aku punya sighting tak boleh nampak tau. So, bila aku start, kalau normal swim, aku akan breathe. And then, ni, and then, bila aku nak sight, aku akan pandang depan dulu. And then turn. Kali ni, aku kena stick my head out untuk tengok the marker. But even then, I couldn't see anything. Aku dah terkeluar rap lah aku. Keluar daripada melencong sikit daripada ni. Nasib baik ada abang kenu yang whistle. Rip. Masuk dalam. So I had to turn in balik. So that happened 3 times. Tapi nak beritahu, bila kita tak prepare untuk satu event, meaning you are not well prepared, kau punya panic tu ada. I felt that panic. Tak training betul-betul. Nervous lah. So panic dia, the first 500 meters tu, memang aku panik. But stay focused, one buoy at a time. 400 meters, 500 meters, 700 meters. Sekali tiba-tiba aku rasa ada orang potong laju. Zoom kat tepi ni. Kau, apa hal laju sangat ni? Aku rasa macam mungkin aku slow. But then lepas habis 500-600 meters tu, not much drama. Air rasa panas sejuk. And it was raining. Kali pertama aku swim waktu hujan. Cuak dia, Tuhan saja tahu. So alhamdulillah, yang aku ingat lagi, aku dah nampak dah yellow buoy, meaning at the end of the swim, aku belagak sikit. Aku buat butterfly pun. Aku fikir, my wife is here, aku kena show off sikit. Time keluar. Tapi aku tak buat 50 meter, aku buat 3 kali kuat je bro. Aku frust sikit. Traffic was a lot, what's going on? Atas swimmer lane, macam biasa. Swallow a lot of water. Perut aku angin gila sekarang. But alhamdulillah. Yang first man relay bro. Yes! First man relay. Yes! Pace aku 151. Number one factor dia, I couldn't see. Bad sighting on my end. 3 kali aku off course. Yeah, below 2 minutes pace, it's not my best. Tapi kalau compare dengan aku punya first 70.3, huh? This is a personal record lah. Best, hari tu dulu aku 37 minutes. Tapi yang best, setakat ini, first man relay. Woo! Alhamdulillah, not the best pace. Tapi for a 1.9 km swim, aku beat aku punya personal best lah. Dulu aku buat 37 minutes. Kali ni aku buat 34 minutes. Pace at 1 minute 50 for 1.9 swim. Alhamdulillah, we were the first male relay untuk keluar. Kemudian bermulalah kayuhan 90 km bersama dengan Kopi. Paling jauh apa lah, 220 kilo. Kau sebenarnya kau terus terang aku beritahu, kau nervous ke tak bila nak buat? Nervous pasal kita ada target lah. Ada target. Kena pace lah pasal ni solo kan, yang
biasanya kita ride in group. So kalau in group dia tak ada rasa sangat kan. Ini solo, solo effort. No drafting, no nothing kan. Tak lonely pasal okey je 90 kan, tapi pasal tak nak ada macam technical lah. Tak ada technical issue lah. Tayar pancit ke apa kan. Tu je tak nak. InsyaAllah okey. Okay, and then secondly pasal weather, hujan. Aku kalau hujan ni, dari basikal, dia ada cuak sikit lah untuk, especially bila descend. Kan? Kalau climbing okey lagi, climbing okey lagi kan. Ada satu tempat yang kau ada drama masa kaya besar tu? Basikal, first tak ada sangat. Tak ada sangat sampai, Three sisters. The sisters and the mother-in-law. Dekat situ macam, dia dah macam ada tangkap sikit lah. Kaki ke? So aku cakap, tak boleh ni, jangan. Tapi so, masa tu dah hujan? Masa tu dah hujan? Hujan all the way bro. Actually, dia scattered tau. Jalan basah all the way. Tapi daripada, patches, hujan turun patches? Dia scattered patches. So dekat situ lah, dekat situ dah, dia dah rasa sikit-sikit lah. Tapi lepas tu dia hilang lah, okay lah, manage to Control pace memang untuk selamat. For myself, aku dah set pace kan, 90 km, about 7 almost 800 meter elevation, 2 hour 45 minutes, dan kau finish at 2 hour 43. Safe pace lah for me. Yeah. Tak bong tak, yelah tak ada cramp awal ke apa ke semua. So that's safe pace because that's what I've been training. Yeah. And 90 km, about 2 240 245. Pakai road bike. Orang lain pakai TT bike. Kopi pakai road bike je, polo. Dan kita orang sebenarnya sehari sebelum kita jumpa Zik, kita macam set a time. Kita kena below 5 hours. And then kita macam okay lah, nak kena follow Zik punya pace if you want to. So dekat oh, jumpa dia. Kau nampak dekat, dia? Dekat data aku mark dia. Kau nampak Zik? Nampak. Dapat. So I mark him because so I cakap okay, aku kena ikut pace dia. And because you know dia memang number 1. Dia memang nak below 5 hours. Kita pun set below 5 hours kan. So aku tahu. Tapi bila dah sampai dekat just before Kuah kan, flat DTT. So aku cakap tak apa. Ini dulu. Kau tak boleh follow lah. Sebenarnya habis time tu Idan memang tunggu lama gila. Kau tak sampai. So kau suspend. Kenapa? Ya. Yeah. Cuba kau cerita. Rasa macam tunggu lama juga kan. Yeah. And then macam the tracker tu tak bergerak kan. Rasa takut tayar pancit dia kan. Aduh. So now actually Hafiz already on the third place overall. I think kita ada beza dalam 8 minit. Okay, so at least I need to pick up the pace maybe 30 to 40 second faster for every 1 km. To make sure we go back to the first position. Let's go for it. Kita orang nampak nampak Zik dekat dengan kau. Tiba pun jauh. Tapi aku nak recovery. Nak recovery untuk aku nak panjat Three Sisters and Armani. Yeah. Oh, ada satu part tu kau try to recover. Aku rasa aku panik sikit tau. Kau my heart rate was High 185. Oh shoot. Apa sahaja, kau rasa tu nervous ke? Kau punya, tak mungkin kau tak fit. Kau nervous tu, adrenaline lah. Adrenaline? Masa kau main transition, ada orang lain sebelum keluar pun kau? Seorang? Dua orang. Oh ya. Yeah. Dua team lah. Yes. Oh kita third lah. Masa tu aku rasa Apis pun tak check lagi handphone dia. Kita tengah tengok ada tiga team yang tengah catch kita. At one point tu bro, kita nombor tiga. Sebab ada satu team ni, rider dia laju. Daripada position 11, dia naik nombor 2. Dia dah tolak kita, tum, dia turun. And kita duduk tengok, kita naik nombor 2, nombor 3. Main dengan dia ke? So mungkin at that time yang kau tengah aku duduk main potong-potong. Oh, main dia lah. Dia TT bike? Dia TT bike. So main fight juga. Fight juga lah kita. Wih, takut ke kan? Kita sebenarnya, kita aim, kita nak a good time. But at the same time, kita rasa macam okay. Macam aku, otak aku macam, eh man, Idan dalam group aku ni. So takkan kita nak lay everything on Idan bro? Ini kita pun kena effort. So bila aku tengok, aku keluar first, kau pun bila keluar top cycling kau pun first, aku rasa macam let's go. Faham tak? Aku rasa okay. Then there is a support pada Idan. So meaning you had to catch. Masa when you got it, masa kau dah bagi tag tu, masa tu Idan macam mana? Idan was waiting lah. So aku pula, this is my first time lah. So aku tak tahu. Dia letak bag kat mana. Oh.
fikir tau. So mula aku letak situ, lepas tu ada sama cakap tu, letak dekat your number, your number, your number. Oh. Baru kau pergi. Kau buka ke depan dia. Buka tu lah. The last leg. Sebelum Idan cerita, cerita Idan punya cerita, yang aku ni, aku nak kembali ke finishing line ni. Aku nak datang Chenang daripada Pantai Kop. Aku pun tengok lah. Okay lah, sempat pun. Idan lagi sejam 20 minit untuk lari. Aku pun keluar relax lah, jalan tutup semua. Aku macam, oh, okay tak apa lah, lambat lagi. Sekali aku tengok tracker bro, Idan Shah dah habis 14 km bro. Aku cakap, weh, aku cakap kat Shad kan, aku cakap, yang Idan dah 14 kilo. Aku cakap, lagi 7 kilo. Dan otak aku fikir, kalau 7 kilo, dia 15 minit ya bro, kalau 5 kilo. But what was your leg bro? What was your whole drama during the run? Okay, bukan during, before the start dah drama lah. Apa jadi? I tunggu dekat shuttle tu 1 jam. Alam. Lepas tu sampai transition 9.45. Nervous sikit lah, tadi almost late tapi so far, okay, sampai dengan selamat. And yeah, so ready for Hafiz on the bike. Ngam-ngam eh? Ngam-ngam. Kopi sampai dalam 10.10. Bayangkan, tak banyak masa. Uish, sekejap. That was time, man. So, nasib baik dah bawa-bawa sikit. And okay, ready lah. Tapi masa saya tunggu tu, saya tahu actually bila first team dah masuk, saya kata, wah, so we not the first lah. Maksudnya, kalau kita nak menang ni, saya kena tahu berapa time dia kan? Yes. Start time dia clock. Saya lah. Berapa lama gap. So jadi masa tu saya keluar running tu, kata okey ni kalau start ni memang kena tekan dulu lah. Tekan tu maksudnya kena pastikan can pass this to runners first. Then that's what Idan did exactly. Korang kena masukkan slow-mo sekarang. Idan Shah lari macam kijang dia bro. So good. 3.35. Steady. Okay, I think first 10K mission accomplished untuk pass untuk dua top runner tu. First runner tu pass dalam kilometer kedua. One. Second runner tu saya tahu actually jauh lah dalam 8 minit. Ui, 8 minit nak kejar? 8 minit nak kejar. So, saya kira-kira 2 kilo lah minit. Dia lebih kurang 2 kilo jauh lah. So are we stay first? We're on the second place now. We're heading in front. It's a first. 6K. Saya tanya lah, so you punya PB berapa? Berapa? Oh, nak rahsia ambil data. Saya dah boleh agak. Okey, kalau dia kata dia lari 5.5 minit, saya kena lari sub 4 minit lah. Kacang itu. Kacang ya. Tak boleh lari 4 flat, kena lari 3.40. Aku rasa Idan kan, masa time ni kan, dia bercakap kan, keluar yang logo-logo matematik tu. Matematik tu, dah aku marah. 5K baru nampak ada kerbaik. After 5K. At one point tu ada tak aku rasa macam, eh tak dapat ni. Ada lah rasa macam, eh susah nak dapat ni. Kena tekan lah. Tekan kan. Tapi sebelum tu sempat jumpa Zik lah. Sempat jumpa Zik. Zik bagi pas tu. All the best. Then jalan lah. But tapi kita memang tribute. Our team tribute to Zik. Respect to you. Well done bro. Tengah steady pace, saya ingat semua dah okey. Saya terus rasa punya cap. Terus kat tepi. Cap ingat actually weather will be nice lah kan. Lepas tu, I think around 14K. Hujan. Selebat-lebatnya. Pakai sunglasses tak nampak apa dah. Tak nampak depan dah. So just keep going je. Lepas tu, bila dah tiba-tiba mungkin banyak lopak air.
tak pernah kau lari di start of sebagai the race yang heavy race ni. Ya. Kau tadi. Oh ya. Yeah. Bro, Eden Shah pun cramp bro. Cramp so, kalau kalau dekat kita cramp tak ada hal lah. Normal lah. Normal lah bro. Kita manusia biasa, dia alien bro. Bila so, cramp tu kan, dah tarik orang ni lah, habis ni kan. So kena slow sikit. So kena shorten the stride sikit. Get back the momentum. Make sure lari lagi tempat yang tak ada lompat sangat. And then pick up the pace lah. Lepas tu masuk ke Cenang, memang jalan tu memang dah banjir lah. Kan? So saya tak pernah lari banjir ni. Kan, kalau running event memang so far kita lari in the main road, kita lari dekat tepi kan. Jadi sebab kita lari dekat tepi, lepas tu punya running track tu memang kecil kan. Memang dah berselisih lah dengan other side kan. So masa tu memang berserah lah. Every kilo, what is in your head? Bila kau lari yang dan kan, what is in your head? Apa kau fikir bro? Okay. Is it the time? What is in your head when you run? Okay, when you run tu, you just look into every 1 km. And then you kena cheat your brain lah. Cheat tu maksudnya okay, Idan maintain pace ni 1 km lagi. Lepas habis 1 km tu tipu dia lagi. So you kena keep telling your brain 1 km je lagi. 1 km je lagi. So bila you dapat 1 km tu, kau akan lagi lama boleh tahan lah. Tapi ada time tu actually brain pun dah penat kan. Yes. Memang bila tengok, especially bila environment tu memang lopak air, banjir ni semua, dia memang rasa nak stop lah. So bila nak stop tu memang kata okay, just fokus. Yeah. Maybe short sikit-sikit. The next 1 km. Next 1 km. Tapi the best about this Ironman I think is because of the supporters lah. Yeah. And, kalau running event, kita start pukul 4 pagi, tak ada orang kat jalan. You have people yang macam-macam kat tepi pun tepuk tangan lah. Itu yang memang punya motivation lah. Yeah. So I think kalau orang tanya kenapa saya boleh lari time macam ni, 1:19, pukul 10, pukul 11 pagi, I think because of the support. Lepas tu, we were waiting for you. Sekali hujan memang lebat kan? Selebat-lebatnya. Lebat kau. Sekali, kalau korang nak tahu yang mungkin kamera tak dapat capture, Idan of course maintain dia punya pace. You know what Idan said to us? Idan cakap, run as fast as you can. Dia tak senyum, dia cakap macam tu je. Macam mana kita nak follow pace dia lari pace 3.5 bro. Sakit yang ni, pinggang aku kan. Yang ni baru kayuh 90 kilo. Yang aku pula tengah duduk dalam jam tadi. And I tell you guys, aku dengan Apis ran as fast as we can. Aku sprint bro. Aku sprint. The last 100 meters bro, kita orang tak boleh follow Idan Shah punya pace bro. Nasib dia stop kejap. Slow sikit. Nasib dia tolong stop dia. Dia turut pegang tangan tu. Kau tidak? Gambar Aziz dia seorang je lah. Kami finish line. Congrats. Dia cakap congrats apa? Check kat kita punya tracker. First man swim keluar. First man relay. Bike, first man relay. Tengok Idan pula, first man relay. First age group, first overall. And here we are. Daripada mission dia nak good time je, alhamdulillah. Team boom, best overall. Idan had COVID, 6 months tak lari, 2 years tak masuk event. Apis first time masuk Ironman. Aku 5 kilo naik berat badan daripada 2019. But we came into the relay team ni nak show that anybody boleh masuk Ironman, try dulu. Rasa can start somewhere and get yourself here dekat Ironman Langkawi. We can put a challenge here lah. Mungkin tahun depan Ironman Langkawi 2023, maybe ada relay team yang boleh beat time
4 jam 41 minit untuk Ironman Langkawi. So, kita jumpa di Ironman yang seterusnya. Any team yang nak challenge kita orang,